Tak sabar je nak tengok movie. Sebelum pipi basuh, ingat tiga etika ini. Pertama, jangan buat bising. Jangan pada tepi. Ada momok pipi. Kedua, jangan tendang-tendang kerusi. Oi, break! Break lah! Uish, macam kerusi 4DX! Ketiga, jangan sesekali berakam dalam pawagam. Jangan lepas-lepas, nanti kena tangkap. Hello, GSA Upline. Janganlah macam ni! Tidak!